Kalau zaman pula ya, sini ngasih di lada, nih deh, sini pernah mai taran nih. Aku ini kalau zaman pagi cook sila deh. Memang ngasih di pelatungan video ini, oh hati ini bukan ngasih di tuh pada lapai deh, nganu pai deh, aduh kasih dah kalau zaman ya pabrik mereka nahan. Mati yang pang video bro, memang dunia itu ada sih lucu nih dah. Aduh memang tuh terus ya, aku nih deh sih ha. Aduh memang. Kayak hai. Kayak mang. Mau. Kan dia siau deh. Hei. Nah yang kan yang dem ni dah. Kan ini sebenarnya lalat pun kadang bisa lebih. Mau ada berapa kut? Kalau yang tuan tu. Kalau yang tuan itu apa? Kalau yang tuan itu kini kalau yang tuan itu. Ayo makan sepeda pun amat sakit. Yang cair juga. Hau ya kalau kuda. Ya kalau yang tuan hau lah. Oh, ni apa? Mili sahun jadi tu. Ayuh, jangan lupa bangun tu. Kalau memang saya juga terahan, dan apa? Tapi biro, buat tinggal lebih baik mak. Kali jumpa dia lagi sini tu. Aku pergi ke hang ni dah. Kalau ngah ngah kau, kini saya kau ni mungkin lah. Ya, aku. Tak ada mengangin kan? Masanya mengangin dah. Mengangin, mengangin itu mengangin kok. Kaya tu, mengangin. Kaya itu tahu siapa? Baik tu, mengucapkan. Ayuh, apa sahaja, bapak pertama dah hafal tu. Salam seluruh. Hafal. Kini hafal, ayuh, macam mana? Mending lah. Mama, sejuk ni. Ayuh, tengok lagi. Mau bangkau kan? Mau kau ngajar, tapi mau mie kau ya? Ah, mana? Mau cari untuk? Kena ya, kau lagi. Kau pun cari mangkuk kau ya? Lepul, lepul. Ibu sudah saya, ibu sudah. Bila ibu bela, bila ibu muda lah. Cari sekolah. Awen boleh tinggal di rumah nanti. Awen nak kau mek, kau kau nanti. Eh, tengah. Nanti cakap dengan nong nong pelakawan. Boleh kata lah, kau tinggal di rumah nanti. Cepat betul. Cepat betul, betul betul. Nengah cepat betul. Kau main. Tadi saya tak tahu. Ya, pepe ni jual tu sahaja. Mungkin bilang pun saya ngaji kan. Daya pepe nak tahu, ini sah belum sah dah. Macam mana? Lu tu kat sana. Ngaji kalau baik tadi. Nung sah apa? Ini sah dah, bukan yang pun tu. Atau nasi lap, kalau kopi yang lu nak cincang sedo. Macam tu, ini ni belum ni cai. Kalau tak, si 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 si. Belum cai kalau macam. Kopi pepe ni pun. ไอ้หลับมึงถ้ากูจะเออรู้ไหมถ้ากับมาหาเราก็ต้องมีชินีเลยเด็กอะไรกันแล้วนี่ยังไงเองมาซึ่งผมย้ำมันนี่ไอ้กิสปิดอะไรอ่ะแล้วนี่ยังไงต้องจับเราไว้ดีเพื่อยังไงเราไม่จับอ่ะคุณยัยโปรแกรมมันต้องฟังไอ้ที่ว่าขึ้นกี่วันนี่ก็ฟังขึ้นกี่วันนี่ก็เจ็บขึ้นช่วงต้นมันก็ว่าขึ้นกี่วันนี่อ่ะแล้วนี่ถ้าคุณจะไหนจะได้ยังไงอ่ะเออช่างใช้ตาเลยก็ติดแก่คนยืนมันจับที่แก่นั่นนี่ไงเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให
노예. 이래 그 뒤지 사이 동이다. 그 자도 또. 마이 보람 잡듯이 계란 이제 사 와야 봐. 나도 잡는 뒤 와. 계란 사 뒤로 가니 되나. 아도 마음은 가루 뒤에 맨. 반자 어미 해서 사이 가는 맨도. 이거 안 안 오지 밤에 봐.
Anu, Behind this in the line, bicari. Bicari pun dah tak budi. Lain belah ni aku. Saya pun, oh, ekor tu ni. Budi bicari macam tu. Nanti siapa ni? Lama pak, budi tegar. Kucing kau tro. Kau tadi. Yang ni apa? Lain lembang, kisah ni apa? Lah ini tu kan untuk ni tanya, kasih gaya. Main ini ni kasih gaya, ni ini gula mana? Kita buat powder dari kanga. Kena sih gaya, kena kanga dulu mana? Mana? Aku jumpa kosah ya sih deh. Kau hello hello. Saya, em bangun. Nda jing teri sah sah tu bro. Em bangun. Bro, macam kaya. Macam orang terima sah sah. Cukup lah, cukup lah. Anu sah deh ha. Asal, ni apa ni? Napa pun, siapa pun dia. Hahaha. Eh, tu kita mesti lah, terus dia. Dia ini disebut nama ni. Ah, masih ayah ni tahu tu kira. Mana dia ni? Aku nak buat dia. Nah, sahaja. Luang berapa? Sahaja dia buat. Luang berapa? Sahaja. Kau yang minum sama ni. Hmm. Ya, tapi sih nggak tahu. Kita. Hmm. Nanti saya tak kirim sih. Nanti saya cari. Buk kita terlakar ni, kahnya uji tunggu sampai. Oh, saya kahnya deh pak. Nggak. Kami punya tungsan itu kan. Nah, saya kata awak nak gol gigi, bukan gol pemain kuah apa buat. Semua kita hanya tangga bukan ini. Tapi kami punya bahasa yang ini, yang harus siapa buat. Semua itu dia. Hehehe. Kalau bercakap kan yang kau dah minat. Jadi, tang, jangan jinnya. Tung, mengajar. Kau tu. Hello, hello. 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 这些弄的没存满，再来不弄完。好的。那我可没得对比，我不能。那弄我没可没得，他妈崩坏不蛮少些。再。就弄出来，哎，妈，哎，你这个好的崩了，妈，你弄，那还弄坏的。你弄起来，那个啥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 ，那个
你呢？啥呢？说过嘛，说不进去吧。开下老不单去吧。我没进去。你打白了我把进去吧。要不白了那？进去，开下老不单去吧。进去吧。逼过你，你想跟真对？啊，我，没都能看到我给他嘴放大的。走了。你懂嘛的？你走了。想不出找人？走了。你不是硬气的，是吗？我没搞。哎，你帮我嘞，哎，打不进去。别的那些朋友一起，别跟他找进去吧。那我有嘞，都是甩甩走。 他太多了，这工资这边拿的应该是。他太多了，不行了吧？他太多了。下次应该暂时都是普通话了，可以啊。下次普通话，太多了，太多了，太多了，来吧，来吧，来吧，我去给找工去，不然我们家毕业的这辈子拿的，等一会，没我们就回去，目光一说是真的，你这个多少的？下次。你们怎么搞的？我这也好呢。嗯，好，我们那边说东西。啊，好一点，还有。啊，那个看在，好多。那个跟他们，那个看在过吗？哈哈哈哈哈哈！帮帮老人。哎，那个没做东西呢。哎，看总裁那个，你要看的，那个不能不得，啊，那你，你这边红心，他不能吃的啦。 哪个你想把房子打出去？开嘞，开嘞，你搞不定的，那你不是厂啊嘛，来人。哦，他那边懂的呀。我不懂的，我们村那边的。嗯。他说懂的懂的。我那找到人家好比了。可是他那样的。应该呀，是跟那。哎呀，一下子那种我那不是。当地的，当地的。我们村那个。搞不定的，啥的那种。那可能当地的说的王庄的那种，那个有车来的，不会下车拿你那些，那全部都。当地的。我那个点都瞄你吧，都在那吧。太贵，不能放。 我把你的，我把你其他人把你洗白了，不啦？我也得白了吧？妈的，他可能不能玩的。白白不玩的，妈的，白白能做的还行。我那朋友会有什么知道？哈哈哈哈哈！我这不是朋友，会有什么多？他们就干的，哎呢，点头的。嗯。哎，我可能连多一点点都不给。你拿出来，你弄白的。哈哈哈哈哈！你拿出来，你弄白的。我玩个大玩的。 มันยังมุ่งจะเอ็ดเกียร์นี่ต้องซิงเจลเก๋มังดาวเนี่ยมันต้องชัวร์กว่าไม่ค่อยใช้ใช่ไหมเอ็ดเกียร์ตัวนี้ก็เอ็ดเกียร์ตัวนั้นนู้นจะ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 
scale tau ni, nana baru tak tahu kopi apa. Aduh le, aduh. Kopi tu le, thank you, thank you. Bagai dia, woi, ni tu kau tengin dia ni mana? Jalan. Jauh berapa ya? Kau tahu, dia lembang woi dah. Ni dah. Kau tahu, kau tahu. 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 Kau ทางหาอยู่นี่มันใช่เลยเจ๊บมันใช่จ้ะทําไม่ให้ทราบไปนะครับสิตักสักละอีกนิดนึงนี่เอาเลยพวกเจ้าเรไปเอาเลยอืมมาค่ะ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 มาค
tangga, kemarin kan kapok kan, bangga soalnya jadi 6 dah, cara ngomong yang dia, oh, mubang tu mesti yang cara dia, oh, wajar ni, cak sih pasal saya kalau di bawah, jadi sing dah ter, ada yang sing dah ter, ada dah, ada saya kalau ini dah punya susah tangga lewat, ada yang mana, sana kali. Sis, ikai dah kena botol lopet.
ทางเลยอ่ะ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 ทางเลยอ่
jangan. Ayo melangkah ke sana, bukan ngomong ini. Ada tuh. Kejam sahab di mana? Tidak. Sadi. Hamu-hamu ni. Kenapa jadi? Kenapa jadi? Saya cuma sini. Kan ada bodoh. Hai, singgung kan ya? Woi, ibu mau buka hati, nggak nusa. Kafe saya mau muncar pak, ada juga halal pun sana pak, ada jinun cat pak, macam mana? Nah, ada jin dah ada. Ada macam apa? Tinggal kita lak cara pak, itu kena ini kau nak cara. Jin dah nang lah di nang ngai le tu, nang jin dah cat pak. Ham percaya tu dia tu. Ham percaya tu dia duduk kaya tu. Hey, ni rumah lah, mana pikir rumah? Sini jilam ni dia. Jangan lu jilam pun. Jangan jilam pun. Yang tulisan tangan cara. Nek guru je macam ni lama, ikai dia apa? Udi tunggu saja, bukan. Macam ni tulisan tunggu lagi. Udi asal mengenai apa dia? เห็นจังอัตซาเห็นจังน่ะน้ำมันนี่นั่นเองเห็นจังมีชาไปตรงนี้ป่ะซึ่งมันอุโสบจะซึ่งจะเฮลลี่เว้ยเนี่ยซาบ่ฮอลโปรเตกิอุโสบตาไปประสาทสิงยามให้ขังไปวันอันนี้โบโลชันน่ะประสาทเร็วสิกันอันนั้นไว้บ่ได้ตุ้มหูน่ะบ่ได้ตุ้มหาปากกว่าโอ้ยซาบ่ได้ไอ้จังเฮ้ยตรงนี้ดิไฮโดรีจะอย่าปักใจเด้อเฮ้ยมันให้ได้ของบ่นั่นหางเชิงบ่ยิงตุ้มโอ้กระซ่าหรอ Kau tu lima, ayam enggak ya? Bukan aku sahaja luna. Cakap sahaja luna. สรามิเทยไอ้เกอะกูจะนั่งสรามิเทยอันนี้จะนะจะอ้อมแต่มาสรามิจะลาจิมาหาแล้วจ้างรถชนไม่ออกนั่นหนูไปอ้อมรถเลยเย็นจะจ้างตอนนั้นคนเยอะไปเอ้านั่งสิลูกจะมาไอ้หนูไปที่ไหนหนูขอไอ้จ้างไปไปด้วยไอ้เอาไปด้วยเนี่ยงานหนูไปที่จะรวยกันเองอะดูแต่เบี้ยกันเลยฉันก็เผื่อเลยนะงานของที่ไว้เลยอ่าตอนนั้นสิลูกคนนั้นทำไมจึงเกลียดเกี่ยว ไหนดูมีนาไอเกดอะคุยกับเขาไว้น้องน่าเที่ยวดีกันหลังนี้ได้แต่ก็ต้องคุยดีๆช้าแน่ใจได้ปะน้องอยากเห็นเด็กคนนี้อยากเห็นเด็กไอผัดเจ๊เลยบังเกิลมาแล้วบังเกิลเลยมองตาดีมันไอสร้างใช่ไหมสร้างใจเลยเลยใจดีกันไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยไม่
Aku cara jual. Masih sasar lepas, ngah tengah gua ke dalam tu dipungkrak. Malu tak?
Mai. Dan mai makong ka. Nah, lagi sakum sa bagi wet kra handai je. Ane pham le mane. Sabi ti ga phat lang kai ka. Ai ro. Ha. Sabien ti sabien. Oh, ai ti tu dagi ga no yok lai ne ba. Ai tong te yin no ra. Nó chạy cái phá cùng lên vậy. Ai sao ổng cái gì? Ừ. Ai sao ổng cái gì? Ừ. Nó chết rồi. Chạy đi đại kia mẹ ổng cái. Ăn trẻ cái mà. Đã đi rồi mà. Ấy, cái gì chút đi. Cái bộ đi khá lại cái chuyện chú đi phụ ra đâu này mà. Ủa. Được rồi. Phụ đi phụ đi nâng đi lao về phụ lao luôn con bây giờ phụ đi. Lao đi phụ lao đi. Nhưng mà nó cái đàn này nào. Ừ. Dạ. Bình thường gì kìa. Không thật đấy. Nhưng mà bây giờ học gì nhỉ? Không. Vì em đã học về mạng. Mà thấy cái số của tôi bảo. Chắc chắn rồi đấy. Nhưng mà. Đâu ấy. Đang cắt xuống rồi. Đấy rồi. Làm sao thế đó? Mai không nó bị đó. Only 30 minutes. Tôi không cần được rồi. Ngày bố quá. Mà ra đó. No, I bring an top of my own. Man, this booking game, momo, they get this. I tell the guy, boy, no, I like what I play. They tell him, huh? I'm just saying, I'm not to let what is under you, sir. I'm home. I quit it. I mean, I do. I don't know. I don't know. I don't know. Si si buat sama dia. Bijun nama dia Bijun tu. Cai pun tak ada, tak ada. Kau si dia. Kamu kau ni lemak tak ten kan? Kau kena. Oh, aduh tu lemak tak tahu ni. Ah, kalau tak, kau boleh cari lagi. Tengok macam ni. Kau tahu tak? Kau tu ni, nampak macam tu tak tahu. Nampak macam ni tak. Saya kau kau tu memang tu kan. Kan ni kan dia tengah cari yang jauh ni tu dia. Kau cari sih kat sini je pun mana? Dia yang kau pilih. So, aku tu betul tak tahu. Cai nu guys, yang English lah bang. English ni kan. Kau cakap dia, asing boleh pasin dia tu biar pelan tu. Eh, lah je. Siapa usah ni? Mana mesti dia lah. Cintu semua tak boleh ya. Mana mesti dia saja kan? Cintu aku kan. Nggak perlu sih, nggak lah, apa? Masalah dia, dokter ada di sini, ini dia jauh, ini bukan yang saya. Iya, saya. Iya, saya menang, kok. Hah? Saya jauh sini. Saya tak kaya malah, kok, sih. Tak kaya, yuk, pengen, kok, sih. Gizi mengatung, nih, makanya, kita ngkotor, ya, Pak. Aduh, kok, mari, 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 Aku dah lupa berapa kesi. Aku makan di sana ni kok. Dalam musim. Kita itu kisi makan. Ya benar makan. Kisi makan. Tuk. Siapa lo dah kanda makan. Makan tak mana. Atau ada kompak besar kau tahu ni. Ada mesti kau lihat ni. Mana. Siapa? Siapa kau tahu berapa? Siapa sahut ini tidak kau. Cukup di kaya yang cair. Hei kau, mulut lah. Tidak. Saya kerja tetap bah. Fungsi ini. Kali ini. Hello. Eh, berapa tu? Sangat. Eh, terjatuh. Yang ini kan tu lah. Sini yang main gundel lagi kalau ni. Nanti ngan tu ni. Ah, ngan tu. Tuh. Wih, dikah kau ไอ้พวกไอ้โดบตัวนี้ชื่อมันเป็นเจ๊ดิบอ่ะนุ่มพี่ดิเลวเทตัวนี้ไปกันต่อมาตัวนี้ไปกันต่อมาพัสดุเลยอ่ะพวกมึงต้องงาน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 พัสดุเลยอ่ะพวก
Bem sab se pada na phudag re kitang dile me. Adu adu ku loi do loi chan ari. Adu apoi si loi chala ni nam loi chala ge ta bem bem ta ro se. Video loi chala je.